Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Terima kasih Tuan Imam, pengurusi serta sekalian aliatan kuasa masjid, tuan-tuan, perempuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat kita pada malam ini ayat 177 daripada surah Al-A'raf. Ayat ini merupakan sambungan daripada ayat sebelum ini, di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan satu perumpamaan kepada kita berkenaan dengan seorang yang telah diberikan oleh Allah ilmu tentang kitab Allah, dan oleh kerana orang yang dimaksudkan itu dia dari kalangan orang Yahudi, maka kitab yang diberikan Allah kepadanya adalah kitab Taurat. Namun demikian dia memilih untuk membuang kitab itu, tidak mengamalkannya. Sebaliknya dia mengutamakan kepentingan duniawi dan menolak ayat Allah, kerana lebih mengutamakan habuan duniawi. Maka akibatnya dia dipengaruhi oleh syaitan. Fa'atba'ahu syaitan fakana minal ghawin, maka menjadilah dia di kalangan orang-orang yang sesat. Kemudian Allah memberikan perumpamaan orang seperti itu, famasalhu kamasalil kalb, maka perumpamaan baginya adalah sama seperti anjing, kata Allah. Maka bandingannya adalah seperti anjing. Di mana anjing ini, kalau engkau menghalaunya, intahmil alaihi tatumdahu, engkau mengusirnya, menghalaunya, yalhas, kata Allah, dia menjulurkan lidahnya. Wa in tat'au tatrukhu yalhas, kalau kamu biarkan dia pun dia macam tu juga, terjelir lidahnya. Jadi kalaulah manusia ini dia sesat kerana tidak datangnya Rasul, itu mungkin ada alasan. Tapi kalau setelah datang Rasul pun sama juga. Jadi Allah Ta'ala kata macam anjing tadilah, kamu halau pun terjelir lidah, kamu biarkan pun terjelir lidah. Jadi padahal kita ni manusia ini dikurniakan akal oleh Allah, mesti berfikir. Jangan hanya untuk kita mengekalkan apa yang sudah ada dalam diri kita, padahal kita mengetahui bahawasanya kedudukan kita itu tersasar daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah bandingan, kata Allah, zalika masalul qaumil ladzi kazzabu bi ayatina. Demikianlah perumpamaan atau bandingan orang-orang yang mendustakan ayat kami. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, maka engkau ceritakanlah, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ceritakanlah kisah-kisah kepada mereka, terutama sekali kisah-kisah ataupun sudah tentu kisah yang Allah Ta'ala perintahkan supaya Nabi Muhammad sampaikan. Itu adalah kisah-kisah yang disampaikan oleh Allah dalam Quran. La'allahum yatafakkarun, supaya mereka berfikir. Kalau kamu, kerana sejarah ini dia berulang. Sejarah ini, kisah ini, mana benda yang lalu, peristiwa yang lalu, dia berulang. Bila kamu baca kisah Nabi-Nabi yang terdahulu dan kamu ikut sebagaimana Nabi dan juga orang-orang yang ikuti Nabi, iaitu beriman kepada Allah, taat kepada Allah, maka Allah akan membalas kepada kamu sebagaimana balasan yang sama yang Allah Ta'ala berikan kepada mereka, iaitu kebaikan.
ketenteraman, selamat daripada azab, mati yang baik, dan di akhirat nanti diberi syurga. Tapi kalau kamu buat sebagaimana orang dulu yang ditimpakan bala oleh Allah, timpa azab dan mati dalam keadaan su'ul khatimah macam Fir'aun dan Namrud dan begitu juga Qarun dan sebagainya, maka tak mustahil kamu juga akan ditimpa yang sama. Itu makna yatafakkarun. Yatafakkarun, berfikir. Kata alim ulama, berfikir ini ialah daripada sesuatu yang kita fikirkan itu kita menyimpulkan suatu yang lain yang memberi pengajaran untuk kita. Itu makna berfikir. Kemudian Allah Ta'ala sambung dalam ayat yang kita malam ini, sa'a masalan, amat buruklah bandingan, al-qaumul ladzina kadzabu bi ayatina, orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, kata Allah. Jadi sebab itu kita perhati dalam Quran, ada ketikanya Allah Ta'ala bandingkan manusia ini macam keldai. Ada ketikanya Allah Ta'ala perumpamakan dalam ayat ini manusia ini seperti anjing. Ada manusia yang seperti anjing. Dan selepas ini dalam ayat 179 Allah Ta'ala sebut lagi ada manusia ini seperti binatang ternak, kal an'am. Jadi bandingan-bandingan yang buruk itu Allah Ta'ala tujukan kepada alladzina kadzabu bi ayatina, orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Jadi adapun orang yang beriman dan sebagainya itu Allah Ta'ala memuji mereka, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyanjung mereka, dan Allah akan memberi kemuliaan kepada mereka. Wa anfusahum kanu yazlimun, dan terhadap diri mereka sendiri, anfusahum kanu adalah mereka itu menzalimi, yakni mereka pula menzalimi atau berlaku zalim kepada diri mereka sendiri. Jadi tuan-tuan sekalian, bila kita buat satu benda yang tak betul, yang bercanggah dengan perintah Allah, jangan ingat bahasanya kita menzalimi Allah Ta'ala. Tidak. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini dia tetap agung dalam kekuasaan dia. Ramainya manusia, kalau sekalipun manusia di dunia ini mengerjakan salat, tidak ada seorang pun yang mengabaikan salat, martabat Allah tidak akan naik. Dan begitu juga kalau seluruh dunia katalah, ini andaian, semua tak mau sembahyang belakang, seorang pun, kosong masjid semua, darjat Allah tidak akan jatuh. Jadi sebab itu, yang akan segala amal salih yang kita lakukan itu, kebaikannya itu, faedahnya itu balik pada kita sendiri. Dan apabila kita mengabaikan perintah Allah termasuk iman, keengganan kita untuk beriman, orang yang tidak mau beriman ini, kata Allah, wa anfusahum kanu yazlimun, mereka menzalimi diri mereka sendiri. Kata ulama dalam tafsir, ai wa ma zalamu bitakdzib illa anfusahum, tidaklah mereka menzalimi dengan mendustakan ayat Allah itu, melainkan mereka menzalimi diri mereka sendiri. Fa inna wabalahu la yata'addaha, di mana akibatnya, akibat kezaliman, akibat dipanggil pendustaan terhadap Allah yang mereka lakukan itu tidak kembali melainkan kepada diri mereka sendiri. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ni kena ada satu perasaan, satu sifat dipanggil sayang diri. Sayang diri ini jangan buat salah. Kalau buat salah, ada kemungkinan kita akan dihukum oleh Allah, bermakna kita menzalimi diri kita sendiri. Sebagaimana kita pernah sebut tuan-tuan sekalian, dalam Quran ini, istilah zalim dalam Quran ini dia ada 4 makna. Ada 4 makna. Yang pertama, syirik pada Allah. Sebagaimana dalam surah Luqman, nasihat atau wasiat Luqmanul Hakim kepada anak kesayangan dia.
Kata Luqman, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai sekalian, wahai anak kesayanganku, janganlah kamu syirik pada Allah, kerana sungguhnya syirik itu adalah kezaliman yang besar. Asyirku, inna syirka, sesungguhnya syirik, la zulmun azim, benar-benar suatu kezaliman yang sangat besar. Ya bunayya la tusyrik billah fa inna syirka la zulmun azim. Wahai anak kesayanganku, janganlah kamu syirik pada Allah, kerana sesungguhnya syirik adalah kezaliman yang besar. Ayat berapa Muslim? Ayat 13 surah Luqman 412. Kalau kita nak tengok mushaf 412. Wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah inna. Tidak ada fa, silaplah kita baca tadi. Dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya, wa huwa ya'izuhu, pada ketika dia memberi mau'izah, memberi nasihat, peringatan kepada anak dia, ya bunayya, wahai anak kesayanganku, la tusyrik billah, jangan kamu syirik pada Allah, inna syirka, sesungguhnya syirik itu la zulmun azim, benar-benar suatu kezaliman yang besar. Itu yang pertama. Syirik adalah zalim. Tapi bukan menzalimi Allah Ta'ala, zalim balik pada kita sendiri. Kita yang akan disiksa oleh Allah di akhirat nanti dengan sebab syirik itu. Kemudian dalam surah Al-Maidah, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Siapa yang tidak berhukum, tidak mau memutuskan pembalahan, pertikaian sesama dia dengan kawan dia dan sebagainya, bima anzalallah, dengan syariat yang diturunkan oleh Allah, fa ulaika humuz zalimun, maka mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Maknanya tidak mau berhukum Allah. Jadi sebab itu kita apa-apa masalah berlaku ni, kita orang Islam, orang beriman, kena pakat-pakat rujuk kepada Quran hadis. Jangan duk kira kita. Tak kiralah masalah rumah tangga ke, masalah apa ni, orang zaman dah ni dia satu masalah, kita pun tak tahulah sebab apa. Bila bergaduh suami isteri, sikit-sikit talak 3. Itu tuan-tuan kena ambil balik. Tak tahu kenapa jadi macam tu. Jadi tuan-tuan sekalian, suami itu sendiri dia kena mengaji. Kadang-kadang dia sendiri pun tak tahu talak tu apa dia. Waktu pergi kursus dulu, duk teringat nak kahwin ya. Kursus pun, jadi tuan-tuan sekalian, kena fikirkan. Kita suami, mana kita kena fikirkan dalam masalah ini. Jangan kira kita betul saja. Quran kata apa, hadis kata apa. Isteri pun sama juga. Yang kena fikirkan sebagai isteri, apa yang Allah suruh dan apa yang Rasul suruh. Dan begitu juga dalam situasi-situasi yang lain. Kalau tidak, kita zalim, kita melakukan kezaliman. Yang ketiga, tuan-tuan sekalian, zalim apabila melakukan dosa dan maksiat. Melakukan dosa dan maksiat. Ini zalim ini orang bertakwa pun dia boleh buat. Cuma Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran, orang-orang bertakwa, di antara sifat orang-orang yang bertakwa kata Allah ialah walladzina idza zalamu anfusahum zakarullah. Orang bertakwa kata Allah, orang-orang yang apabila mereka menzalimi diri mereka sendiri, walladzina idza fa'alu fahishatan. Dalam tuan-tuan boleh tengok muka surat 67 ayat 135 surah Al-Imran. Di situ Allah Ta'ala sebut orang bertakwa ini dia boleh berlaku zalim.
Walladzina idza, dalam ayat sebelumnya itu Allah Ta'ala sebut syurga ini luasnya terbentang sekalian langit dan bumi. U'iddat lil muttaqin, disediakan syurga itu untuk orang-orang bertakwa. Kemudian Allah Ta'ala pun sebut satu persatu ciri-ciri orang bertakwa. Di antara yang Allah Ta'ala sebut ialah orang bertakwa ni kata Allah, walladzina idza fa'alu fahishatan, iaitu orang-orang yang apabila mereka melakukan suatu perbuatan keji. Kerana orang bertakwa ni dia tak maksum, dia boleh melakukan dosa. Au zalamu anfusahum, ataupun mereka menzalimi diri mereka sendiri, iaitu dengan melakukan dosa atau maksiat. Dzakarullah, mereka cepat-cepat ingat kepada Allah. Jadi jangan ingat kata orang bertakwa ni tak boleh buat zalim. Cuma orang bertakwa ini dia tidak syirik pada Allah. Zalim yang pertama orang bertakwa tak akan buat. Zalim yang kedua pun orang bertakwa tak akan buat, iaitu enggan untuk berhukum dengan hukum Allah. Tapi terjatuh dalam dosa dan maksiat ini ada kemungkinan. Tapi orang bertakwa ni kata Allah, zakarullah, bila mereka melakukan kesilapan, melakukan dosa termasuk menzalimi diri sendiri, zakarullah, mereka cepat ingat Allah, fastaghfaru li dzunubihim, lalu mereka memohon keampunan Allah untuk dosa-dosa mereka. Dan zalim yang keempat iaitulah menganiayai orang lain, merampas hak orang, dipanggil menganiayai, buat tahanan kat orang, itu bahasa kita lah, buat tahanan kat orang dan sebagainya. Itu yang keempat. Tapi orang Melayu ni dia faham zalim satu saja, hak ujung tu lah. Dia tidak pernah faham zalim. Bila dia kawan-kawan dia buat sesuatu dekat dia, dia kata kamu zalim, kamu menzalimi saya. Tapi dia tak semayang, dia terlibat dengan perkara-perkara yang bawa kepada syirik, dia tak ambil kisah dengan syariat Allah, dia tak berasa kata dia sedang berada dalam kezaliman yang berpanjangan dalam hidup dia. Sebab dia tidak pernah, perkataan zalim tak pernah digunakan. Perkataan zalim dalam makna syirik, dalam makna menolak hukum Allah atau syariat Allah, dalam makna melakukan dosa dan maksiat, tidak pernah digunakan dalam bahasa Melayu. Jadi sebab tu orang Melayu dia tak anggap itu sebagai zalim. Orang buat zalim kat dia gaduh. Tapi dia zalim tiap-tiap hari dengan Tuhan dia sendiri, dengan agama dia sendiri, dia tak pernah kisah. Balik pada ayat kita, tuan-tuan sekalian, kita perincikan sikit soalan zalim ini kerana sangat pentinglah untuk kita tahu dalam hidup kita. Dan dalam hadis Nabi SAW menyatakan az-zulmu zulumatin yaumal qiyamah. Kezaliman, kata Nabi, adalah kegelapan pada hari kiamat. Jadi kalau nak cerah di hari akhirat ini, mesti adil. Mesti kita sentiasa berfikir untuk berlaku adil dalam hidup kita. May yahdillahu fawal muhtadi. Siapa yang diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah akan beroleh petunjuk. Dalam tafsir kata al-muhtadi, ini al-muwaffaq. Barang siapa yang dia diberi petunjuk oleh Allah dengan sebab dia mencari petunjuk. Jangan ingat tuan-tuan sekalian duduk di rumah, tak apalah kalau Allah Ta'ala nak bagi petunjuk dekat saya, kok mana pun saya duduk di rumah pun dapat petunjuk. Tidak. Sebab itu kata ulama dan tafsir, termasuk dalam pimpinan Ar-Rahman sendiri, kalau tuan-tuan baca, dia buat dalam kurungan tu. Dia kata sesiapa yang diberi petunjuk oleh Allah dengan sebab persediaan dia, dalam pimpinan Ar-Rahman sendiri. Siapa yang beri petunjuk oleh Allah dengan sebab dia sendiri bersedia untuk mencari petunjuk Allah. Di antaranya apa, tuan-tuan sekalian? Mana kita kena buat sesuatu, barulah Allah Ta'ala akan bagi petunjuk kepada kita. Di antaranya Nabi sebut dalam satu hadis, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Siapa yang melalui satu jalan untuk mencari satu ilmu Allah, Allah akan mudahkan dia, yakni Allah akan beri petunjuk kepada dia untuk melalui jalan yang menyampaikan dia kepada syurga. Jadi sekarang ni nak masuk syurga, ada benda kita kena buat, iaitu mencari ilmu. Mana kita cari ilmu. Kita keluar daripada rumah, kata Nabi,
untuk mencari suatu ilmu, nescaya Allah akan mudahkan jalan kita untuk sampai ke syurga. Yani Allah akan beri petunjuk kepada kita. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Itu ayat yang terkenal lah. Tuan-tuan kita selalu dengar ayat itu. Barang siapa yang bersusah payah, alladzina jahadu fina, barang siapa yang sanggup bersusah payah untuk mencari keredaan kami, lanahdiyannahum subulana, kami pasti, kata Allah, akan beri hidayah, memberi taufik kepada dia untuk melalui jalan kami. Jadi kena tunjuk dulu, kena mujahadah, barulah Allah Ta'ala akan berikan. Wa man yudlil fa ulaika, dan sesiapa yang disesatkan oleh Allah dengan sebab keingkaran dia, fa ulaika humul khasirun, maka merekalah orang yang rugi. Al khasirun, ya, mereka orang yang rugi. Orang lain tak rugi apa-apa, dia sendiri yang akan rugi. Allah lagi-lagi lah tidak akan rugi. Walaqad zara'na, dan sesungguhnya kata Allah, kami jadikan, zara'na ay khalaqna, kami ciptakan, kami jadikan, li jahannama, untuk neraka jahannam, kasiran minal jinni wal ins, banyak atau ramai dari kalangan jin dan manusia. Jadi ramai. Ini yang kita takut ni. Allah Ta'ala kata, bukan walaqad zara'na li jahannama qalilan minal jinni wal ins, sesungguhnya kami menciptakan untuk neraka jahanam itu untuk sedikit saja daripada jin dan manusia. Allah Ta'ala tak sebut begitu, tapi Allah Ta'ala sebut kasiran. Dan sesungguhnya kami menciptakan neraka jahanam itu untuk ramai, banyak dari kalangan jin dan juga manusia. Lahum qulubun la yafqahuna biha, manusia yang macam mana tu Allah Ta'ala ciptakan neraka untuk mereka? Kata Allah, iaitu manusia yang mempunyai hati, yang dikurniakan hati, tetapi tidak mau memahami dengannya, yakni memahami ayat-ayat Allah. La yafqahuna biha, ada hati. Dalam Quran ni tuan-tuan sekalian, itu beza di antara teori manusia dengan Quran. Kalau manusia ini berfikir ni, dia tunjuk di kepala, berfikir. Macam kita kata kat orang lah, kamu tak ada otak, kita tunjuk di sini, kamu tak ada otak, tak pakai otak, kamu tak berfikir. Tapi Quran ni dia hati. Dan kita pun tak pernah berfikir kita apa? Tak pernah kita berfikir dengan hati. Tapi Quran begitulah. Lahum qulubun, mereka dikurniakan hati, la yafqahuna biha, maka tidak berusaha untuk memahami, memahami dengan hati mereka. Jadi sebab itu dalam beberapa tafsir, di antaranya Imam Fakhruddin Ar-Razi, kerana yang selalu membahaskan masalah otak, pemikiran, masalah apa beza hati dengan, dalam bahasa Arab otak dipanggil ad-dimagh, tapi dalam Quran tidak ada. Quran tak sebut ad-dimagh. Tapi nak nafikan tak boleh, benda ada dipanggil, benda tu ada. Jadi sebab itu mengikut Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsirnya Mafatihul Ghaib, dia kata otak itu sendiri dia tidak lebih daripada alat. Yang utamanya adalah yang Islam nak sungguh-sungguh itu, manusia ini dia menggunakan hati dia, mata, telinga. Jangan kita tengok saja, jangan kita lihat saja, jangan kita berfikir saja. Sebaliknya kita kena dipanggil tanya hati kita, sebab hati inilah tempat dipanggil beradanya cahaya Allah Ta'ala, ataupun kita sebut tempat bertapaknya iman. Jadi kerana itu bila kita fikir dekat otak saja tuan-tuan sekalian, maka dipanggil logik, dipanggil berfikir dengan logik. Jadi kerana itu kita perhatikan
Banyak benda tuan-tuan sekalian kalau kita tengok dari sudut agama sendiri. Ada banyak benda yang kalau kita berfikir dengan logik saja, banyak benda yang kita mungkin tak akan buat. Sebagai contoh tuan-tuan sekalian, bila kita disuruh oleh Allah Ta'ala untuk sembahyang, kenapa subuh 2 rakaat? Kenapa zuhur 4? Sepatutnya subuh ni dia kena 4, sebab kita baru berehat je, baru lena panjang. Kena bagilah banyak sikit baru sedap. Zuhur ni pula tuan-tuan sekalian, kita ni letih. Stop sat, buat ujar sat lagi pukul 1 sampai pukul 2 rehat. Dia pukul 2 nak kena. Itu dari segi logik akal begitu. Tapi tuan-tuan sekalian, yang mengatur ini Allah Ta'ala. Nah, yang mengatur ni Allah Ta'ala. Sebagaimana dia mengatur alam ini, dia tak pernah tanya kita pun. Dan peraturan alam ni banyak daripada alam ni yang kita tak puas hati. Contoh kenapa ada ular. Tak tahu kalau tuan-tuan suka ular masuk dalam rumah. Kita tak mau ular. Kalau jengki, tikus dia tak mau. Orang buat benda dia tak mau, benar-benar dan sebagainya. Tapi Allah Ta'ala mengatur. Dan dia tak pernah tanya kita. Dan kita tahu bila ahli sains kaji dan sebagainya, itulah dia panggil ekosistem. Istilah dia lah. Nah, kena ada, perlu ada untuk menjamin kelangsungan alam ini. Jadi begitulah juga tuan-tuan sekalian. Di sebalik banyak yang kita tak faham itu. Tu belum tengok lagi ayat sembahyang wuduk. Bila batal wuduk, kentut sebagai contohnya. Pasal apa yang pergi basuh sampai muka, kemudian tangan sampai siku, kepala, kaki. Itu tak masuk sunat lagi berkumur. Hak yang tempat kentut tak basuh pun. Itu kalau nak tengok dari segi logik akal. Tapi tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala suruh kita ni berfikir. Berfikirlah dengan otak. Sebab itu alat. Tapi kamu kena guna hati. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka dikurniakan hati tetapi tidak mau memahami dengannya. Dengan hati mereka itu akan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan sekalian, ayat Allah ini yang menjadi bahan untuk kita merenung, untuk berfikir dan kita kenal Allah. Sebab Allah ni dia tak boleh kenal dengan zat dia. Dia maha tersembunyi. Kalau tuan-tuan dan puan tunggu nak tengok zat Allah baru nak beriman dengan dia, sampai bila tuan-tuan tak boleh, tak akan beriman. Maka Allah Ta'ala sediakan di depan kita ini tanda-tanda ayat dalam bahasa Arab. Bahasa Arabnya mana alamatun. Kita tak nampak Allah Ta'ala. Apakah boleh kita buat kesimpulan bahasanya Allah tidak ada? Itu kesimpulan orang tak cerdik, orang yang tak mau guna akal. Contoh bahawa sekalian nak nafi macam mana Allah Ta'ala ni wujud, padahal alam yang ada di depan kita ini sangat hebat. Bintang-bintang saja, tuan-tuan sekalian, ribuan juta bintang di langit. Adakah boleh kita nak putuskan dia ada dengan sendiri, tidak ada yang menciptakan? Begitu juga tuan-tuan sekalian, haiwan-haiwan, makhluk-makhluk Allah di bumi. Semut saja ada 2000 spesies lebih. Itu takkan hak orang tahu. Hak yang tak jumpa lagi tak tentu. 2000 spesies lebih semut saja. Kita semut hitam, semut putih, semut hitam, semut gatai. Yang tu yang kita tahu. Ada 2000 spesies. Jadi tuan-tuan sekalian, adakah akal kita boleh terima kalau kita simpulkan tidak ada yang menciptakan? Maka sudah tentu ada pencipta. Lalu Allah mengutuskan Rasul untuk sampaikan kepada kita bahwasanya pencipta itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi orang yang akan menjadi penghuni neraka Jahannam ini, Allah Ta'ala kurniakan hati, tapi mereka tidak mau fikir, maka lalu mereka kekal dalam kekufuran. Dan walahum a'yunun la yubsiruna biha. Dan mereka mempunyai mata tetapi tidak mau melihat dengannya bukti-bukti keesaan Allah dan juga bukti-bukti kekuasaan Allah. Walahum adanun, dan
mereka mempunyai telinga. Lam dipanggil lam tamlik, lam dipanggil lam al-milk, lam memberi makna milik. Mereka diberi ataupun memiliki telinga, la yasma'una biha, tapi tidak mau mendengar, tidak mau mendengar ayat-ayat Allah ataupun nasihat-nasihat yang baik. Maka kata Allah, ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang ternak. Mereka itu seperti binatang ternak, kata Allah. Balhum adall, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang ternak. Ini lagi berat. Allah Ta'ala kata bukan setakat mereka macam binatang ternak, balhum adall, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang ternak. Ulaika humul ghafilun, mereka itulah orang-orang yang lalai, kata Allah. Orang yang lalai, al-ghafilun. Jadi tuan-tuan sekalian, timbul persoalan, kenapa Allah Ta'ala kata mereka lebih sesat daripada binatang ternak? Dari segi mana tu? Manusia ni yang tak mahu guna akal, tengok saja kebesaran Allah, dengar saja, ada telinga tapi tidak mahu menggunakan telinga ini untuk mendengar ayat-ayat Allah. Mereka lebih sesat daripada binatang ternak. Kata alim ulama dalam tafsir, alim turun hurai dekat kita, dia kata binatang ini, di antara sifat dia walaupun binatang, dia sentiasa mengelak perkara yang boleh menimbulkan mudarat kepada dia. Bila kita parti, dia tengok depan tu ada satu benda yang dia tahu, dia kenal. Kadang-kadang kita ada rajin tibai dia, kucing kadang-kadang. Kucing ni dia tengok, kalau kita rajin makan dia tengok kita jauh dia main. Tapi kalau tuan-tuan rajin tengalung dia tengok dulu jauh dia kenal. Dia lari, tuan-tuan maksudnya. Maknanya dia pun ada juga kecerdikan dia untuk mengelak daripada perkara yang memudaratkan dia. Tapi manusia lain. Manusia ni lain, tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang dia tahu benda tu mudarat, tapi dia mengutamakan nafsu lagi daripada benda yang mudaratkan. Maka begitulah juga di sini. Manusia ni dia panggil, apabila dia tak ambil kisah tentang kehidupan dia, maka dia akan diazab oleh Allah dalam neraka. Lebih-lebih lagi Rasul dah menyampaikan kepada dia, dia masih lagi, kami tetap nak berada di atas agama yang lama yang kami warisi daripada nenek moyang kami dulu. Padahal Rasul telah bentangkan hujah di hadapan mereka bahwasanya mustahil seorang Tuhan itu dia ada sekutu. Adakah kamu tak berfikir bahwasanya apa yang kamu sembah itu hanyalah batu? Tapi dah tetap, tuan-tuan sekalian, kami tak kira yang ni lah, kami memang warisi macam tu, macam ni lah. Dan kadang-kadang sama juga kita pun, tuan-tuan sekalian. Bila orang datang kepada kita, orang kata dekat kita bahwasanya apa yang kamu buat tu salah, kamu semayang tu tak betul itu macam tu. Oh, dia kata saya macam ni dulu, kini selama-lamanya macam ni. Dan duduk tegak saya lah, kita kubur masing-masing contoh. Jadi tuan-tuan sekalian, dia tak berfikir. Benda dah tahu tak betul, salah. Apatah lagi dalam agama, tuan-tuan sekalian. Sebab itu Imam Ibn Sirin, dia nasihatkan kita. Nasihat Imam Ibn Sirin ini, pentingnya dia tu, sehingga akan Imam Muslim rekodkan di awal muqaddimah Sahih Muslim. Dan itu juga Imam Tirmizi sebelum tutup Syamil Muhammadiyah, dia pun bawa juga kata-kata Imam Ibn Sirin ini, al-ilmu dinun fanzuru amman ta'khudhu dinakum. Ilmu ni, yakni ilmu agama ataupun hadis khususnya, adalah agama itu sendiri. Fanzuru amman ta'khudhu dinakum, perhatikanlah, selidikilah daripada siapa kamu ambil agama kamu. Jangan duk kira main ambil saja. Kalau dah tahu kita tak betul, tuan-tuan sekalian, maka kita kena tolak. Jangan kira dia panggil dengan kira kita saja. Sebab agama ni, tuan-tuan sekalian, dia bukan rekaan. Agama ini daripada Allah, dibawa, disampaikan oleh Rasul SAW. Sebab itu agama, kita beragama pada hari ini,
mesti pastikan sama macam orang dulu beragama. Tak boleh beza langsung. Agama tak boleh ada benda yang baru. Mesti sama, tuan-tuan sekalian. Sebab bukan kita yang ciptakan, bukan orang sebelum kita yang ciptakan. Dia datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tuan-tuan sekalian, bila kita ni tak mau berfikir, degil lah kita kata, maka itu yang menyebabkan Allah Taala kata bal hum adal, bahkan mereka lebih sesat daripada binatang ternak. Ya, kerana binatang ini dia tahu benda mudarat, dia akan lari. Tapi manusia ini, walaupun dia tahu bahawasanya benda itu mendatangkan mudarat, dia menolak untuk beriman, risikonya dia akan masuk dalam neraka, tolak dengan semata-mata kerana kedegilan. Maka itu dia lebih berat, lebih sesat daripada binatang ternak. Sebab itu tuan-tuan sekalian, ini kalau sebut contohnya ada yang marah lah, tuan-tuan ada yang marah juga, tapi kita sebut jugalah tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang kita tahu dah kata merokok itu mudarat, tapi mudarat satu, tuan-tuan sekalian, rokok kan mahal tuan-tuan sekalian, rokok, dan tidak ada faedah. Dan kita tahu mudarat, tapi buat juga. Jadi maknanya tak maulah nak sebut lebih lagi, tuan-tuan tak panggil dah kuliah. Tapi begitulah tuan-tuan sekalian. Tak ada dah fatwa atas muka dunia ni, tuan-tuan sekalian, tidak ada dah fatwa yang kata merokok itu boleh, harus atau makruh. Tidak ada. Kalau ada pun hak ustaz-ustaz yang dia merokok. Bila dia merokok, dia masih lagi pegang kata fatwa kata makruh. Tapi ada majlis fatwa seluruh dunia, termasuk Malaysia, Al-Azhar, dipanggil Darul Ifta Mesir, dan juga begitu juga fatwa Arab Saudi pun semua dah kata haram. Mudarat, memberikan, mendatangkan mudarat, di samping melakukan perbuatan yang membazir dan tidak ada sebarang faedah. Jadi tuan-tuan sekalian, kena nekat tuan-tuan sekalian untuk berhenti merokok. Sebab kita sebut tadi, haiwan sendiri pun dia tahu benda mudarat, dia akan elak. Jadi kita ni manusia, tuan-tuan sekalian, digunakan akal oleh Allah, tidak boleh buat benda-benda yang datangkan mudarat. Kita kena ingat, tuan-tuan kena ingat satu, tubuh ini bukan hak kita. Tubuh ini adalah pinjaman daripada Allah, mesti jaga dengan baik. Dan dalam surah Al-Baqarah, Allah Ta'ala suruh, wala tulqu biaidikum ila tahluka, jangan kamu mendedahkan diri kamu kepada kebinasaan. Jangan kamu dedahkan diri kamu kepada kebinasaan. Ulaika humul ghafilun, mereka itulah orang yang lalai, kata Allah. Jadi nak mengelakkan kelalaian, kena guna hati kita, yakni akal dan hati, mata, telinga, untuk kita banyak baca Quran. Banyak baca Quran. Itu salah satu cara untuk kita merenung ayat-ayat Allah. Kerana ayat Allah ada dua, ayatullah al-kauniyah, ayat-ayat ni tanda-tanda kebesaran Allah yang berupa al-kauniyah. Al-kaun ni at-takwin, kejadian Allah, penciptaan Allah. Sebab itu Allah Ta'ala suruh kita renung. Dan satu lagi ayatullah al-Quraniyah, ayat-ayat Allah yang berupa ayat Quran. Jadi kita mungkinlah kurang yang pertama tadi, kita kurang nak perhati alam dan sebagainya. Kalau boleh, gabungkan dua sekali. Tapi kalau tak boleh, yang tu tuan-tuan banyak perhatikan ayatullah al-Quraniyah, banyak tadabbur Quran. Satu hari 1-2 ayat tuan-tuan tadabbur. Baca saja tak cukup. Maknanya bukan tak manfaat, memberi manfaat. Tiap huruf dapat 10. Tapi kena tambah satu lagi. Yang tambah satu lagi iaitu tadabbur. Duduk seorang-seorang tu tuan-tuan baca parti makna dia, tengok. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, ayat Quran ni dia mudah. Walillahi asmaul husna, dan Allah mempunyai nama-nama yang indah. Al-husna, al-ahsan. Cuma bahasa Arab ni dia ada dua, muzakkar, muannas. Kalau muzakkar, al-ahsan, yang terindah. Kalau muannas, al-husna. Jadi samalah makna al-ahsan, sama makna dengan al-husna, cuma satu muzakkar, satu muannas. Oleh sebab al-asma ini dia jamak taksir, jamak ramai. Dalam bahasa Arab jamak ini dipanggil masuk dalam kategori muannas. Kalau jamak taksir,
Dan Allah mempunyai nama-nama yang terindah. Fad'uhu biha, maka serulah Allah dan berdoalah kepada Allah dengan menyebut nama-nama itu. Allah Ta'ala suruh kita ni berdoa. Cuma doa ni tuan-tuan sekalian, dalam masyarakat Melayu, orang Melayu kata doa ni satu makna saja, iaitu permohonan. Tapi dalam bahasa Arab, doa ini bukan saja memberi makna permohonan. Doa boleh memberi makna ibadah. Fad'uhu biha, berdoalah kepada Allah dengan nama-nama itu, ataupun beribadahlah kepada Allah dengan nama-nama dia. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita sembahyang, sebab apa kita salat kepada Allah, menghadap Allah? Sebab kita tahu bahasanya Allah Subhanahu Wa Taala ini Dia Maha mengetahui. Jadi sebab itu kita beribadah dengan ikhlas, dengan khusyuk kepada Allah, sebab Dia tahu kita tengah buat apa, dan Dia nak supaya kita ni beribadah kepada Dia zahir dan batin. Sebab itu kita beribadah, bukan saja kita menghadap zahir, sekali dengan hati kita menghadap Allah, sebab kita belajar nama Allah, Dia Maha mengetahui. Dan kita, kenapa kita mengelak daripada maksiat kepada Allah? Sebab Allah Ta'ala ini Dia sendiri sebut bahasanya Dia ini syadidun zuntiqam. Tuhan yang kukuh, yang kuat, dan Dia membalas. Dia sendiri sebut. Sebab itu dalam kita bilang nama Allah Al-Husna itu Al-Muntaqib. Al-Muntaqib, Tuhan yang membalas. Jadi bila kita belajar nama Allah, maka sebab itu kita sembahyang tak tinggal, maka beribadah. Kenapa? Karena kalau kita tak beribadah kepada Allah, nanti Allah Ta'ala hukum kita. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Kita tuan-tuan sekalian, mana dengan daripada melalui nama-nama Allah Ta'ala itu, dia boleh menzahirkan, menjadikan kita ni kenal Allah. Bila kita kenal Allah, maka kita dapat beribadah dengan sebaik mungkin kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya, dengan nama-nama Allah itu juga kita mohon hajat kita kepada Allah. Sebagai contoh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa doa dia, Nabi mengajar, contohnya, Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Nabi berdoa dengan dua nama Allah, Al-Hayyu Al-Qayyum. Wahai Tuhan Hayyu, yang maha hidup, Ya Qayyum, wahai Tuhan yang maha berdiri, berdiri sendiri, mana tidak bergantung dengan makhluk, malah makhluk yang bergantung dengan dia. Bi rahmatika astaghis, dengan rahmatmu ya Allah aku nak minta tolong. Al-Ghaus dipanggil. Al-Ghaus ini dipanggil pertolongan. Aku minta tolong ya Allah dengan rahmat-Mu. Jadi panggil apa? Tawassul bi asma'illah. Bertawassul dengan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitu juga kalau tuan-tuan biasa doa dalam satu doa, Nabi guna 4 nama Allah. Antal awwal, Allahumma antal awwal laisa qablaka syai'. Ya Allah, Engkaulah Tuhan yang maha awal. Nama-nama Allah di awal surah Al-Hadid. Engkaulah yang maha awal, laisa qablaka syai', tidak ada sebelum Engkau sesuatu pun. Engkaulah yang sedia ada, makna semua yang lain semua wujud selepas Allah Ta'ala. Kerana yang lain itu baharu, dia saja yang bersifat dipanggil azali, yang qadim, yang sedia ada. Wa antal akhir laisa ba'daka syai'. Engkaulah ya Allah Tuhan yang maha akhir, tidak ada yang mengatasi kewujudan Engkau sesuatu pun, kerana yang lain bakal musnah. Engkau saja yang bersifat qidam, maknanya berterusan, tidak akan musnah. Kullu man 'alayha fani wa yabqa wajhu rabbik. Engkaulah yang al-baqa, kekal. Wa anta zahir laisa fawqaka syai'. Engkaulah Tuhan yang maha nyata, yakni maha nyata, tanda-tanda kewujudan. Tidak ada yang lebih nyata daripada Engkau ya Allah. Wa antal batin, Engkaulah juga Tuhan yang maha tersembunyi, yakni zat dia, laisa dunaka syai'. Tidak ada yang lebih tersembunyi daripada Engkau ya Allah. Faqdi anna dain, ya, maka langsaikanlah ya Allah daripada kami hutang. Wa aghnina an faqri, dan bebaskanlah kami daripada kefakiran.
Jadi Nabi nak minta dua ujung tu. Bebaskan daripada hutang. Langsaikanlah hutang kami ya Allah, dan jadikanlah kami kaya ini sehingga kami tidak miskin, tidak berhajat kepada orang lain, tidak minta-minta kepada orang lain. Tapi Nabi bertawassul dengan 4 nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu para ahli ulama kita menyatakan bahawa apabila Allah Taala ini ada 99 nama, sebagaimana dalam satu hadis Nabi menyatakan inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, sesungguhnya Allah memiliki 99 nama. Tapi kata Imam Nawawi rahimahullah ketika dia syarah hadis ini, maksud 99 ni bukan fit pada jumlah tu. Sebab dalam Quran sendiri ada 1000 lebih, ada 1112 nama Allah dalam Quran, ada 1112. Dalam Muslim ada 1112 nama-nama Allah dalam Quran Karim. Dan ada tuan-tuan parti tengok yang kita duk bilang 99 itu, yang selalu orang kita duk nasyid itu, ada dalam 99 itu nama yang tidak ada. Dan 99 ada nama yang tidak ada yang cukup jelas. Di antaranya Asy-Syafi. Nama Allah Asy-Syafi tidak ada dalam 99 itu. Jadi menunjukkan bahawasanya 99 itu bukan berhenti di situ. Maknanya orang Arab ni kadang-kadang dia cakap 99 tu makna banyak. Allah Ta'ala ni memiliki banyak sangat nama. Fadu man asada khal jannah, siapa yang menghitung dia akan masuk surga. Jadi kata ulama, bila Allah Ta'ala ada 99 nama, katalah kita ambil jumlah tu, dan dia suruh kita berdoa dengan nama itu, menunjukkan bahawa hamba-hamba dia ini ada 99 masalah. Kita ni ada 99 masalah. Jadi tengoklah mana-mana nama yang sesuai dengan hajat kita. Kalau kita sakit, Allah Ta'ala ada nama Asy-Syafi, berdoalah dengan nama itu. Bagi tuan-tuan yang menghadapi anak yang degil dan sebagainya, Allah Ta'ala ni Al-Hadi, pemberi hidayah, Al-Fattah, Tuhan yang membukakan, nanti akan membukakan pintu hati manusia dan sebagainya. Maka berdoalah dengan nama Allah Ta'ala itu. Wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ih, dan pulaukanlah, tinggalkanlah orang-orang yang berpaling dari kebenaran dalam menggunakan nama-nama Allah. Yang sayajzauna ma kanu ya'malun, mereka akan mendapat balasan setimpal dengan apa yang mereka kerjakan, menyelewengkan nama-nama Allah Ta'ala itu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar.